Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Takdir Allah yang sejak azali Allah Ta'ala zahirkan, Allah Ta'ala jadikan kita dapat sama-sama sambung belajar ataupun ulang kaji ilmu tauhid khasnya dan ilmu agama yang lain amnya. Biasa kita mulakan dengan selawat Ibrahimiyah, baca bersama-sama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Alhamdulillah, yang berusaha Tuan Penerusi Masjid Kampung Kopok Baru, yang dihormati Tuan Timbalan Penerusi Masjid Warisan EDK Masjid, yang dikasihi Tuan-Tuan Imam, Tuan-Tuan Inbilal, Muslimin Muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Mari kita sambung membaca kitab Aqidatul Najin fi Ilmi Usuluddin bagi Syaikh Zainul Abidin bin Muhammad Al-Faqani, iaitu syarah bagi kitab Ummul Barahin bagi Imam Sanusi. Pada tangan saya tulisan Rumi ke surat 114. Dan berkata musannif, berkata pengarang kitab Ummul Barahin Imam Sanusi, wa kadza yastahilu alaihi ta'ala al-ajzu an mumkinin ma. Ini di bawah tajuk sifat-sifat mustahil. Lawan bagi segala sifat yang 20. Dan ini masuk oleh musannif pada menyatakan lawan sifat ma'ani pula, iaitu lawan kudrat. Dan yang ketujuh daripada yang mustahil atas Allah Ta'ala itu lemah daripada menjadikan barang mana mungkin ada ia. Maka masuk di dalam kata barang mana mungkin ada ia itu sekalian mungkinat yang boleh ada dan boleh tiada, iaitu makhluk lah. Sama ada ia daripada sekalian perbuatan hamba yang menyertai akan dia oleh kudrat mereka itu yang baharu, atau daripada segala sebab yang beradat seperti lemah daripada menjadikan hangus yang disebabkan oleh api, atau lain daripadanya daripada sekalian perkara yang disertakan dengan sebab yang beradat, atau tiada ada ia daripada segala perbuatan hamba dan tiada daripada yang disertakan dengan sebab yang beradat seperti menjadikan langit dan bumi dan syurga dan neraka. Baik, jadi apa nama ni, mustahil bagi Allah Ta'ala ni iaitu sifat lemah. Contoh sifat lemah apa? Iaitu Allah Ta'ala ni tak boleh jadikan hangus melainkan kena ada api, barulah Allah Ta'ala boleh jadikan hangus. Itu Allah Ta'ala tak begitu. Itu cuma hukum adat. Boleh juga Allah Ta'ala jadikan hangus terbakar tapi tak ada api. Boleh juga Allah Ta'ala jadikan ada api tak terbakar. Baik. Dan ada juga Allah Ta'ala jadikan makhluk tanpa ada sebab yang beradat, seperti menjadikan langit dan bumi. Allah Ta'ala jadikan langit, bumi dan syurga dan neraka tak ada sebab-musababnya, Allah Ta'ala jadikan begitu sahaja. Dan arasy dan kursi, dan mengadakan umpama alam ini, atau mengadakan yang terlebih elok daripada alam ini. Okey, jadi saya ulang balik yang atas. Dia kata, maka masuk di dalam kata barang mana mungkin ada ia itu sekalian mungkinat, sekalian makhluk. Sama ada ia daripada sekalian perbuatan hamba yang menyertai akan dia oleh kudrat mereka itu yang baharu,
maknanya lemah Allah Ta'ala ni macam mana, makhluk tu ada kuasanya sendiri. Itu satu. Itu lemah bagi Allah Ta'ala. Atau dia ada segala sebab yang beradat, ataupun sebab musabab. Allah Ta'ala jadikan satu, mesti ada sebab musabab. Tak ada sebab musabab, tak boleh. Itu lemah bagi Allah Ta'ala. Mustahil Allah Ta'ala begitu. Maknanya kalau Allah Ta'ala jadikan kudrat Allah tu kepada makhluk, Allah Ta'ala jadikan sama ada kudrat pada diri Allah Ta'ala tu Allah Ta'ala berikan kepada makhluk, ataupun Allah Ta'ala jadikan daripada makhluk tu ada kudratnya sendiri, itu lemah bagi Allah Ta'ala. Mustahil bagi Allah Ta'ala begitu. Baik, sambung. Kalau tak silap, minggu lepas saya bahaskan tentang bagaimana cara kita nak memahami peristiwa Nabi Ibrahim dicampak dalam api. Kemudian peristiwa Nabi Ibrahim menyembelih Nabi Ismail tak sempat tu, kan? Baik, jadi saya sambung sikit sebelum kita sambung baca kitab ni. Peristiwa Nabi Ibrahim menyembelih Nabi Ismail dalam kitab-kitab Tauhid, riwayat yang kuat, pendapat ulama yang kuat mengatakan, hadis-hadis yang kuat, iaitu Allah Ta'ala gantikan Nabi Ismail itu dengan kibas. Maksudnya bila Nabi Ibrahim sembelih, putus. Tapi yang putus tu bukan Nabi Ismail, jadi kibas. Kibas punya leher putus. Maknanya Allah Ta'ala gantikan Nabi Ismail dengan kibas, sama ada dialih ataupun bertukar tempat. Tapi itu yang pendapat yang kuat. Tetapi pendapat yang lemah mengatakan Nabi Ismail tetap di situ, pisau yang memotong tu tak lut. Itu pendapat yang lemah, hadis-hadis yang lemah. Tapi para ulama tauhid lebih suka peristiwa yang lemah tu tadi. Pasal apa? Nak menerangkan tentang tauhid tu lebih mudah. Maksudnya begini, kalau yang sebelum ni cerita tentang Nabi Ibrahim dicampak dalam api oleh Namrud atau Namruz, Nabi Ibrahim tak terbakar, yang terbakar baju Nabi Ibrahim pun tak terbakar, yang terbakar tali yang mengikat Nabi Ibrahim. Kenapa begitu? Jawapan kita Ahlus Sunnah Jamaah, sebelum tu jawapan ajaran yang bukan Ahlus Sunnah Jamaah, salah satunya iaitu Allah Ta'ala pinjamkan kuasa pada api. Maka dengan kuasa yang Allah pinjamkan pada api, itulah api itu membakar. Lalu di soal, kenapa tali terbakar Nabi Ibrahim dengan pakaiannya tak terbakar? Tak dapat nak dijawab, melainkan mungkin Allah Ta'ala tarik tak habis. Kuasa api itu Allah pinjamkan, tapi Nabi Ibrahim tak terbakar sebab Allah tarik semula kuasa api itu. Tapi kenapa tali terbakar? Mungkin tarik tak habis. Takkan nak cakap macam tu. Jadi jawapan Ahlus Sunnah wal Jamaah, fahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, kenapa Nabi Ibrahim tak terbakar bila dicampakkan dalam api oleh Namrud atau Namruz? Kerana yang membakar bukan api, yang membakar hakikat sebenar Allah. Pada zahir pandangan mata kasar, seolah-olah apilah yang membakar, hakikatnya bukan api, Allah. Kenapa Nabi Ibrahim dan pakaiannya tak terbakar tapi tali terbakar? Sebab Allah tak nak bakar Nabi Ibrahim dan pakaiannya. Allah nak bakar tali yang mengikat Nabi Ibrahim. Itu jawapan yang oleh ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Baik, kemudian peristiwa Nabi Ibrahim menyembelih Nabi Ismail. Kenapa Nabi Ismail, bila Nabi Ibrahim nak, sebelum nak menyembelih Nabi Ismail tu, Nabi Ibrahim test dulu ketajaman pisau atau parang tu pada, bukan pada daun. Kita kalau arwah bapak saya dulu nak test nyawit dulu, pakai apa? Pakai pahat yang rendah. Kalau yang tinggi pakai sabit. Jadi sebelum nak kalau pahat tu test gitu je lah, dekat tu kan. Kalau tak lut tu kena asah lah. Tapi kalau sabit kena asah dulu, jangan test dulu, penat. Dah test semua, sok tak lut. Nak turunkan balik, nak naikkan tu bukan senang tu. Pokok tinggi. Kalau satu galah je tak apa, dia dah main dua galah, tiga galah. Itu nak naikkan pun
mau 10 minit yang apa nama ni macam maruah bapak saya 5 minit dah naiklah. Kau pula naik kan, suruh saya kan. Oh, makan 10-15 minit juga nak nolak dia tu kan keringan. Dia kena cacakkan hujung dulu biar dia tak berat tu kan, ataupun letak kat pangkal pokok. Lepas tu tolak dia kan, naik ambil dari hujung ringan, tolak dah nak sampai pangkal tu dah berat. Tu tengok atas jangan ada kelepah ke, sangkut pula kelepah dah turun balik. Tu yang makan 10-15 minit tu. Jadi sebelum diangkat tu di asah dulu. Itu asah siap-siap. Dah asah, nak test asah tu je tu, jangan pakai tangan. Boleh juga kalau arwah bapak saya tu pakai tangan je. Okay, dah. Macam saya jangan. Pakai daun lah. Sap. Okay dah ni, tajam lah kan. Baru naikkan. Sap. Baru sap. Tu pun nak ngelak tu. Pelepahnya tu. Pelepah dah tak jejak apa nama ni lantai. Jadi kalau patah dia tak jejak lantai. Betul tinggi betul. Jadi nak kena, kalau dapat sekali zas gitu, dia akan jatuh cantik. Yang pangkal tu akan jatuh dulu pasal dia berat. Ngelak je lah. Dia ngelak tak payah lari gitu. Sikit je sap tu kan. Tapi kalau yang sap sangkut, sap itu hati-hati. Pasal apa? Barangkali dia punya pangkal dia tu, dia dah hanus sikit, dia dah jatuh gitu. Dah sebelah-sebelah dengan galah tu. Anu lagi sikit tu, yang pangkal tu boleh jadi bini. Tu hati-hati. Itu yang kalau salah step tu, sap dia punya duri tu kan. Ui, arwah pakcik saya pernah kena. Bisa tu kan. Kalau kena macam-macam, kalau kena ambil biji sawit tu sapu kan, dia baik. Dia pakai biji sawit juga. Jadi balik semula ceritanya tadi ni, nak sembelih sebelum sembelih test dulu. Jadi test tu bukan pakai daun. Test tu pakai batu. Dalam ceritanya tu pakai batu. Batu di test tak, bukan hempak gitu. Tak. Cah dulu, belah dulu. Terbelah dulu. Di test kat batu punya tajam lah. Kalau sabit nyawit tu tak adalah batu terbelah kan. Punya tajam nak cerita tu batu terbelah ni. Nabi Ibrahim nak sembelih Nabi Ismail, di test parangnya, letak kat batu, terbelah dua batunya. Punya tajam. Tajam kan? Bukan tajam tu, tajam gila. Budak sekarang banyak tajam gila. Main gila je semua. Baik, dah di test, dilalukan pada lahir Nabi Ismail. Tak lut. Padahal lahir Nabi Ismail tu lebih keras dari batu ke? Tidak, daging, kulit manusia. Tak lut. Kenapa tak lut? Sebab yang memotong bukan pisau hakikat yang sebenar. Yang memotong Allah Ta'ala. Yang memutuskan, yang memotong, yang melukakan Allah hakikat. Jadi kenapa Nabi Ismail lahirnya bila dilalukan parang atau pisau oleh Nabi Ibrahim tak putus, tak luka? Sebab Allah tak nak lukakan, Allah tak nak putuskan. Itu jawapannya. Bukanlah jawapan macam apa golongan Mu'tazilah atau Qadariyah, Allah pinjamkan kuasa kepada pisau untuk memotong, maka dengan kuasa itulah pisau itu memotong. Habis kenapa zaman Nabi apa Ibrahim nak potong sembelih Nabi Ismail tak putus? Allah Ta'ala cabut apa nama ni kuasa pisau daripada kuasa daripada pisau. Kenapa batu apa nama ni terbelah pula? Tu Allah Ta'ala pinjamkan kuasa tu. Nanti masa nak sembelih Nabi Ismail, Allah Ta'ala tarik. Oh ni main letak tarik. Macam main-main pula. Jadi jawapan begitu tak diterima lah. Jawapan yang sebenar, Ahlus Sunnah Jamaah, yang pada zahirnya seolah-olah pisau lah yang memotong, pisau lah yang memutuskan, yang melukakan. Hakikat yang sebenar, Allah lah yang memutuskan, Allah lah yang memotong, Allah Ta'ala yang melukakan. Jadi kenapa tak putus, kenapa tak luka? Kerana Allah tak nak lukakan, tak nak putuskan leher Nabi Ismail alaihissalam. Baik, dikiaskanlah dengan perkara-perkara lain. Itu dari segi akidah tauhid kita dalam hati. Benda itu tak perlu kita sebut 24 jam.
tak perlu kita sebut 24 jam. Dalilnya ayat Al-Quran itu sendiri bukan semuanya ayat hakikat, tidak. Ada ayat zahir. Contohnya ayat hakikat segala perkara Allah Taala jadikan wallahu ala kulli syai'in qadir. Wallahu bermula Allah Taala ala ke atas syai'in sesuatu qadir. Allah Taala yang berkuasa yang menentukan. Itu ayat hakikat segala perkara Allah Taala yang jadikan. Dalam ayat yang lain ada juga ayat zahir, ayat zahir syariat. Dipanggil ayat zahir atau ayat zahir syariat. Contohnya madu mukhtalifan alwanu, berbagai jenis warnanya. Madu ni ada bermacam jenis warna. Tak adalah warna ungu, biru apa, tak. Dia warna tu warna kuning, merah atau oren. Merah tak adalah. Warna orennya tu macam-macam jenis. Perangnya tu ada yang keputih-putihan, ada yang kemerah-merahan. Fihi syifa'un linnas, padanya, pada madu tu syifa'un, ubat linnas, bagi manusia. Itu firman Allah Ta'ala, madu menyembuhkan. Hakikatnya sebenarnya menyembuhkan siapa? Madu ke Allah? Allah. Maknanya ada ayat Al-Quran hakikat tauhid, ada ayat Al-Quran zahir syariat. Itu dalil bahawasanya kita dalam kehidupan seharian tak perlu kita cakap 24 jam tentang hakikat tauhid. Nak pergi kerja, cakap dengan bini, yang pergi kerja yang naik apa bang? Naik kereta. Tapi ingat yang menyampaikan Allah Ta'ala, ya, bukan kereta. Yalah, okey lah pagi-pagi kan. Dah petang pula tu pagi mungkin okey lagi. Kan, masuk tengah hari dah penat kerja, petang balik kerja. Balik kerja. Yang abang dah balik, dah masak. Yang masakkan tu bukan saya bang, Allah. Ya, abang tahu tu okey lagi. Dah mula dia macam lain sikit tu kan. Apa lagi, suami pun balas lah kan. Abang pergilah mandi dulu. Yang membersihkan badan abang bukan air yang dah mula bergaduh. Dah macam bergaduh pula. Asalnya benda tu dakwah, nak mengingatkan tentang hakikat tauhid. Ya tak? Jadi lama-lama kalau tak kena pada tempatnya boleh jadi bergaduh. Boleh jadi macam perli. Jadi maknanya tak perlu sampai 24 jam. Tengok waktunya yang sesuai. Suami tu dah makan, dah rehat. Ataupun isteri tu dah siap buat kerja, dah rehat. Baru boleh lah. Ataupun pergi duduk kuliah, masa dalam kuliah tu lah. Kalau nak berbual kat rumah tentang tauhid, cari masa yang sesuai. Kalau dah kuliah tu memang ikut waktu kuliah lah. Kuliah subuh, ya subuh lah. Kuliah maghrib, maghrib lah. Kan? Dan pernah saya ceritakan banyak kali juga kisah seorang pencuri zaman Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Ditanya kenapa mencuri, dia menjawab soalan zahir syariat oleh Sayyidina Umar. Dia jawab dengan soalan hakikat tauhid, Allah takdirkan aku mencuri. Sayyidina Umar kata potong tangan dia sebab dia mencuri, tak ada sebab yang munasabah. Kemudian yang kedua, sebat 40 kali sebat. Kenapa? Sebab menjawab soalan zahir syariat dengan hakikat tauhid. Ia memang betul hakikat yang sebenar, kejadian yang sebenar, Allah yang takdirkan dia mencuri, Allah yang gerakkan orang mencuri. Apa Sayyidina Umar tak tahu ke? Sayyidina Umar tu sahabat antara 10 orang yang dijamin syurga. Nak mengingatkan Sayyidina Umar, bukan tak boleh, tak sesuai masanya. Sebab apa masanya tu bila? Selepas ditanya kenapa engkau mencuri pula tu, memang tak sesuai lah masanya tu kan. Baik. Jadi apa nama, zaman Sayyidina Umar disebat 40 kali sebat kerana menjawab soalan zahir syariat dengan hakikat tauhid. Tak apa, Sayyidina Umar tak ada. Takut dengan Sayyidina Umar aja, tak takut dengan Allah Taala. Allah Taala turunkan hukum ilmu tauhid itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu disampaikan kepada sahabat radhiyallahu anhum ajma'in.
Kemudian disampaikan pula kepada tabi'in, sampaikan pula tabi'ut tabi'in, sampailah kepada kitab-kitab para ulama', maka kita baca, kita dengar. Itu hakikat yang sebenar, ilmu itu daripada Allah Ta'ala. Nak jaga kata-kata, jaga akidah kita tu Allah Ta'ala punya perintah. Hakikat yang sebenar, zahir seolah-olah macam saya ni yang cakap. Kita baca kitab macam kitab ni yang punya apa nama ni, formula-formula tauhid ni. Hakikat yang sebenar kan Allah Ta'ala yang jadikan ilmu ni, segala ilmu kat dunia ni daripada Allah Ta'ala. Baik. Jadi nak berjaya di akhirat adalah dengan taat perintah Allah dan meninggalkan larangannya. Salah satunya tauhid, akidah. Jangan kita lupa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkorban diri, harta dan masanya 23 tahun di Mekah untuk menyampaikan akidah, kepercayaan yang betul. Jadi kita ni dugaan cabaran untuk menerima akidah tu dah tak besar sangat. Kalau kita nak menyampaikannya pun dah tak besar sangat dugaan cabarannya. Tetapi cabaran, dugaan yang paling besar tu nak tahu mana satu akidah yang sebenar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab zaman Rasulullah sendiri pun Rasulullah kata umatku pecah 73 golongan. Semuanya masuk neraka kecuali satu. Yang mana aku dan sahabat-sahabatku di atasnya. Maknanya Ahlu Sunnah wal Jamaah. Jadi nak tahu Ahlu Sunnah wal Jamaah yang sebenar tu macam mana? Macam kita nak tahu sesuatu maklumat tu. Ni Johor banjir. Ya ke? Tunjuk video. Ni tak mungkin, ni dah tahun bila punya. Kau datang sendirilah tempatnya. Bolehlah datang tempatnya tu kan. Itu nak tahu peristiwa tu betul tak betul. Tengok sendiri, boleh tengok. Sekarang ni kita dah tak jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Jadi caranya macam mana? Kitablah, tak lain dan tak bukan kitab. Kitab. Kenapa? Bila kitab dia ada sumbernya. Kitab ini daripada kitab ini, kitab ini daripada kitab ni. Sampailah kepada tabi'ut tabi'in, sampai bertabi'in, sampai kepada sahabat dan sampailah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Sambung Bermula lawan antara lemah dan antara kudrat itu setengah daripada lawan diddun namanya pada ahlu sunnah. Kerana bahawa selemah itu pada ahlu sunnah kerjaan yang wujudi, yang ada, yang berlawanan kudrat. Maka kudrat itu pun yang wujudi juga, yang ada. Dan antara keduanya itu bersalahan, tak sama, tiada dapat berhimpun. Dia tak boleh sekali jalan. Kuat dan lemah dalam satu perkara, dalam satu masa, tak boleh. Bersalahan kata Mu'tazilah, tak sama dengan kata Mu'tazilah. Mu'tazilah punya fahaman macam mana? Bermula lemah itu bukan pekerjaan wujudi, bukan benda yang ada, hanya ketiadaan kudrat. Cuma tak ada kudrat sahaja. Maka berlawanan antara keduanya pada mereka itu setengah daripada berlawanan Adam, tiada, dan Malakah. Milik Malakah. Baik, syahdan. Bahawasanya telah terdahulu perkataan bahawa kekuasaan Allah Ta'ala atas menjadikan alam yang lain yang terlebih elok daripada alam ini. Dan dari kerana inilah diiktirad oleh Baqa'i atas Imam Ghazali pada katanya, laisa fil imkani abda'u mimma kana. Artinya tiadalah pada yang lagi hendak diadakan itu terlebih elok daripada barang yang telah ada ini. Maknanya macam mana? Dengan bahawa ada pada perkataannya itu nisbah lemah kepada Allah Ta'ala daripada berbuat yang terlebih elok daripada alam yang sudah ada ini. Tetapi dijawab daripada iktirad Baqa'i itu dengan bahawa muradnya itu, yang kendakinya itu, bahawasanya tiada mungkin bahawa didapatkan yang terlebih elok daripada alam ini. Kerana ketiadaan ta'aluk kudrat Allah, kudrat Allah dan iradatnya dengan mengadakan yang terlebih elok itu. Dan jikalau dikehendak Allah Ta'ala, nescaya mengada ia yang terlebih elok daripadanya.
kerana Allah Ta'ala itu amat kuasa. Maka tiada pada kalam Imam Ghazali itu barang yang menghendaki nisbah lemah pada Allah Ta'ala seperti barang yang ditawahum akan dia oleh Baqa'i pada itu. Maka iktirad ia atasnya. Ini pendapat yang Baqa'i ni lah. Seolah-olah Allah Ta'ala itu ada lemah. Jadi Allah Ta'ala mustahil bersifat lemah. Faedah, ini suatu faedah. Ditanyakan setengah ulama' daripada orang yang berkata tiada kuasa Allah Ta'ala atas bahu hendak mengeluarkan daku daripada miliknya. Kalau ada satu orang berkata berfahaman Allah Ta'ala tak berkuasa nak mengeluarkan aku daripada milik Allah. Adakah kufur atau tiada orang begini, orang yang berfahaman begini? Maka jawab ia dengan bahawasanya tiada kufur, dia tak kafir, kerana keluarnya daripada milik Allah Ta'ala itu mustahil, kerana tiada dapat wujud milik bagi orang yang lain daripada Allah Ta'ala yang mengeluarkan ia akan dia kepadanya. Sebab segala makhluk ni milik Allah Ta'ala. Macam mana pula Allah Ta'ala keluarkan satu makhluk daripada miliknya? Tak boleh, benda tu mustahil. Bukanlah maknanya Allah Ta'ala itu lemah, tidak. Dan kudrat tiada ta'aluk ia untuk menunjukkan Allah Ta'ala berkuasa. Kenapa? Sebab semuanya milik Allah Ta'ala. Dia jangan ditwist ayat tu. Allah Ta'ala ni lemah sebenarnya. Kenapa? Sebab Allah Ta'ala tak boleh keluarkan kita daripada miliknya. Itu mustahil akal. Allah Ta'ala punya kuasa, kudrat berlaku pada harus akal. Benda yang boleh ada dan boleh tiada. Jadi itu bukan lemah. Allah Ta'ala tak boleh keluarkan makhluk daripada menjadi miliknya. Itu bukan lemah. Itu menunjukkan kekuasaan Allah. Menunjukkan segala makhluk itu milik Allah. Dan kudrat tiada ta'aluk ia kepada yang mustahil. Maka tiada mudarat pada yang demikian itu, seperti tiada mudarat bahawa dikatakan tiada kuasa Allah atas bahawa mengambil ia akan anak atau isteri atau umpama yang demikian itu. Kalau kita kata Allah Ta'ala tak berkuasa menjadikan dirinya ada anak atau isteri, itu tak salah. Kenapa? Bukan sebab Allah Ta'ala itu tak berkuasa, tidak. Itu maknanya kuasa Allah berlaku kepada harus akal sahaja. Anak dan isteri bagi Allah itu mustahil akal. Tak boleh berlaku kudrat Allah kepada mustahil akal. Tetapi adalah perkataannya demikian itu tiada sunyi daripada jahat adab. Tapi walaupun dari segi hakikat sebenar betul ayat tu Allah Ta'ala tak berkuasa menjadikan anak dan isteri, tetapi dari segi adab tu jahat, tak elok. Kuang ajar lah senang cerita. Kuang asam, kuang ajar dengan Allah Ta'ala. Jadi jangan cakap begitulah. Maka yang sebenarnya bahawa jangan dikatakan tiada kuasa Allah Ta'ala pada demikian itu. Habis nak cakap macam mana? Hanya dikata tiada ta'aluk kudrat Allah Ta'ala akan yang demikian itu. Sifat kudrat Allah tak berta'aluk kepada menjadikan anak atau isteri pada dirinya. Kerana segala perkara itu mustahil. Sebab anak dan isteri bagi Allah itu mustahil, tak diterima akal. Maka kudrat itu tiada ta'aluk kepada yang mustahil. Wallahu a'lam. Begitu cara cakap yang betul. Jangan kata Allah tiada kuasa menjadikan anak dan isteri. Sebutkan sifat kudrat Allah tidak berta'aluk, tidak berlaku, tidak jatuh kepada mustahil akal. Anak dan isteri bagi Allah itu mustahil akal. Baik. Susah saya nak cakap itu sebab orang Melayu kata telanjak perahu boleh diundur, telanjak kata badan binasa. Lagi apa? Kerana pulut santan binasa, kerana mulut badan binasa. Jaga-jaga. Makan jangan sebarang makan, cakap jangan sebarang cakap. Melayu dah pesan. Orang tua-tua Melayu dah pesan dulu dah. Terutama bab tauhid lah. Kalau cakap biasa pun jangan sebarangan. Kawan saya ada yang kerja penjara. Antara kesalahan yang boleh masuk lokap apa? Bergaduh dengan jiran. Ada seorang bergaduh dengan jiran.
gaduh dengan jiran, gaduh mulut dia bertikam lidah, tak adalah gaduh tangan pun tak ada. Tapi dia punya cakap tu, kau yang sebenarnya aku bunuh kau. Dia ada ancam bunuh. Masuk. Itu baru gaduh dengan jiran. Jiran dia pun buat report. Kalau jiran-jiran buat report tak kena. Pandai ni, dia provok-provok sampai orang tu marah. Kau yang sebenarnya aku bunuh kau. Apa lagi dia buat orang polis. Polis. Dia polis apa pun tangkap dulu. Tangkap. Betul ke ada cakap tu nak apa ni perkataan bunuh ke dia ni? Kalau cakap tak ada kan. Kalau cakap tak ada, selamatlah kat dunia tapi bohonglah kan. Baik, kena pula saksi ramai pula tu kan. Tu sebab jaga-jaga kena banyak sabar. Kena provoke macam mana pun sabar je, diam. Mulut tu diam, diam je. Kan? Itu baru benda kat dunia. Paling tidak kena lokap pun 3 hari. Itu pun dah macam apa. Kan? Kawan saya ceritalah, dia kerja penjaga. Dia apa pegawai kan. Pegawai penjaga. Lokap pun dah macam penjaga. Kat situ lah makan, kat situ lah berak, kencing, mandi. Mandi je tak mandi. Tak tuala tak ada, apa tak ada. Kipas tak ada. Ini tak apalah cuaca sejuk kan. Tapi selimut tak ada sejuk sangat. Tidur kat mana? Atas lantai apa nama ni? Simen. Tapet gini, elok no, ramai yang suka masuk. Simen. Walaupun lokap tapi dah macam penjaga juga. Itu memang tak nampak luar, tak luar tak nampak. Matahari terbit tak nampak, terang gitu je lah. Ceritalah, dia cerita macam mana keadaan kan. Walaupun lokap, makan-makan apa nama ni, adalah makan tu ada tapi terima je lah makannya. Air macam mana air? Air tak ada dah apa, Coca-Cola ke? Bagus no Coca-Cola. Air masak pakai botol besar, kongsi dengan ramai. Kalau dalam lokap tu muat 12 orang, 12 orang lah kongsi. Itu kan, juga itu situasi juga dalam lokap tu kan, cerita macam penjaga. Baik, itu kat situ tu pun rasa dah macam apa dah. Ada dia pernah cerita apa nama ni, seorang ni tak pernah masuk penjaga apa semua, lokap pun jauh sekali lah, tak pernah kira orang baik lah. Tapi entah macam mana termasuk juga, tak adalah benda dia tu. Yang cerita yang gaduhan jiran tu lain. Yang ni first time lah masuk. Ngadap dinding aja, tak ada bual apa. Tak ada. Ngadap dinding aja. Dia punya taubat dia tu baru masuk satu hari dia ngadap dinding je. Memang taubat betul. Tak pernah tidur atas simen, tak pernah apa nama berak kencing kat situ. Kalau tidur je sebelah tandas, bau je baulah. Macam mana kan? Pintu ada tak tanda? Lokno ada pintu? Tak ada, tak ada pintu dekat situ. Kalau orang nampak je dah lah, sama-sama lelaki macam mana kan. Nanti ada time-time dia, dia kata ada time-time dia. Semua buka apa bogil, kenapa? Nak check ada simpan apa-apa barang tak. Kadang orang yang apa nama ni kadang pandai simpan barang, rokok ke dadah ke apa kan. Mana simpan kat mana ustaz? Badan kan banyak lubang kan, lubang hidung ke, lubang mulut ke, lubang telinga ke, lubang punggung ke. Semua tanggal semua cangkung. Kalau ada simpan kan terkeluar. Kecuali dia masuk betul lah, masuk betul-betul. Itu memang terkeluar lah kan. Dah masuk dalam tu, kalau rokok lah, keluar balik. Sanggup besar. Punya nak ni kan. Itu masuk lokap penjaga pun dah seksa rasa. Ini kalau masuk neraka ni, na'udzubillah jadi. Sebab kena sentiasa doa. Masuk syurga, elakkan daripada masuk neraka, jauhkan daripada api neraka. Doanya simple je, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Yang ujung tu kan, jauhkanlah kami daripada azab api neraka. Tapi doa sungguh-sungguhlah. Dan kita jaga kata-kata kita. Sebab dalam kitab Tuhfatur Raghibin, tiga perkara membatalkan iman. Sembahyang, ada perkara membatalkan sembahyang. Contohnya berdehem. Itu membatalkan sembahyang.
Iman ada perkara membatalkan iman. Satu, perbuatan. Yang kedua, perkataan. Yang ketiga, i'tikad. Kena jaga-jaga. Jangan sampai buat perbuatan yang bawa kepada kufur, murtad. Contoh menyembah berhala lah. Contoh menyembah berhala. Jangan cakap perkataan yang boleh bawa kepada murtad. Macam ni jahat adab lah yang tadi tu kan. Bawa kepada murtad. Hati-hati, jangan cakap perkara yang bawa murtad. Dia bila dia cakap perkara bawa murtad tu, maknanya dalam hati dia tu samalah dengan apa yang dia cakap. Eh tak ustaz, kita orang cakap lain dalam hati lain. Oh, itu namanya munafik. Luar lain dalam lain, itu namanya munafik. Jadi apa yang dia cakap tu sebenarnya apa yang dalam hati dia. Jadi kalau apa yang dia cakap tu salah, maknanya fahaman dia tu salah lah tu. Itu sebab kita jangan tuduh-tuduh orang lah. Selagi dia tak bercakap pun jangan tuduh-tuduh. Tengok orang lain macam pakai seluar pendek, seokok, tindik telinga. Kau ni mutazilah ke? Dia tak boleh, tak boleh macam tu. Tuduh-tuduh tak boleh. Suka-suka hati dia tak boleh. Kan? Macam yang saya pernah cerita dekat UKM dulu, saya belajar UKM sambil tu ngajar tuition. Apa, kerja sambil belajar lah. Kawan dia datang lewat, satu pakai seluar pendek. Dia pun sound, eh kapi, kau dah lambat, kau suruh pendek. Dia sound gitu, kapi suka dia je. Maksud kat Bangi. Ya Allah, jadi masa tu saya ngajar bahasa Melayu. Jadi hari tu kelas bahasa Melayu tangguh. Hari tu kelasnya Tauhid. Paksalah nerangkan Tauhid. Tak Melayu semua, tapi mungkin dia terlepas pandang ke kan. Dah biasa perkataan mengkapi kan, orang panggil kawan dia kapi tu biasa. Baik. Jadi jangan kita terus tuduh, dan perbuatan, perkataan dan i'tikad dalam hati. I'tikad dalam hati ni, kalau perbuatan dan juga perkataan, orang boleh tahu, orang boleh nampak, orang boleh dengar, orang boleh betulkan. Tapi kalau i'tikad salah dalam hati, orang tak tahu. Itu sebab kita kena semak. Semak dengan apa? Semak dengan kitab. Tahu-tahu dekat bila dah meninggal dunia, oh salah rupanya. Dah tak boleh patah balik nak repeat, tak boleh. Exam yang kat kubur ni tak boleh repeat. SPM boleh repeat lagi. Malu pun malulah, bahaya je lah. Kan? Ini peperiksaan kat kubur ni dia tak ada repeat. Ramai nak repeat tu, ramai. Tapi tak boleh masalah ni. Jadi sebelum kita masuk exam dalam kubur tu, kita semaklah akidah kita. Betul tak, sama tak dengan akidah dalam kitab? Di samping kita doa, tunjukkan jalan yang benar. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ya Allah, arina, tunjukkanlah, nampakkanlah kami al-haqqa, yang benar itu haqqa sebagai yang benar. Ya Allah, tunjukkanlah yang benar tu sebagai yang benar. Jangan tunjukkan yang benar tu sebagai yang salah. Doa. Warzuqna ijtinabah, warzuqna ittiba'ah, dan rezekikan kami untuk ikut benda yang benar itu. Wa arinal batila batila wa arina, dan nampakkanlah kami batila, akan perkara yang batil yang salah tu batilan, sebagai benda yang salah. Nampakkanlah benda yang salah tu sebagai benda yang salah di mata kami. Warzuqna ijtinabah, dan rezekikan kami untuk mengelakkannya, menjauhkannya. Itu salah satu doa. Kalau panjang sangat ustaz tak apal, doa je lah, ya Allah, tunjukkanlah kami jalan yang benar. Jauhkanlah kami daripada jalan yang salah. Baik. Hari-hari doa, Asal kufur dan bid'ah. Baik, kufur dan bid'ah ni, kekafiran dan juga bid'ah. Bid'ah dari segi tauhid lah, itu ada asal usul dia. Maknanya kalau asal usul kufur dan bid'ah ni kita dapat elakkan, insyaAllah tak tercebur lah kita dalam kekufuran dan bid'ah. Bid'ah dari segi tauhid. Kata Syekh Sanusi rahimahullah ta'ala dalam kitab Ummul Barahin, bermula asal kufur dan bid'ah itu 7 perkara. Ada 7 perkara asal usul kufur dan bid'ah itu. Pertama, al-ijadu dzatiyu, yang ini mengadakan yang zati.
ertinya disandarkan ada alam ini kepada Allah atas jalan illah kerana dan tabiat dengan ikhtiar. Maknanya alam ini disandarkan ada alam ini kepada Allah atas jalan illah kerana dan tabiat dengan ikhtiar. Baik, tak apalah, nanti kita sambung akan datang. Asal usul kufur dan bid'ah supaya kita dapat mengelakkannya, supaya kita tak tercebur dengan kufur dan bid'ah. Mudah-mudahan apa yang kita baca dan dengar yang tadi itu jadi manfaat kepada saya dan tuan-tuan, dapat kita amalkan sampai-sampaikan insya-Allah. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruh wa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Mari kita baca surah Ibrahimiyah sama-sama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.